yang pertama adalah menggunakan bahasa yang jelas dan mudah. Penggunaan bahasa yang rumit ataupun dialek akan menyukarkan pemahaman mesej terutama sekali jika penerima mesej mempunyai latar belakang yang berbeza. Jadi, penggunaan bahasa yang mudah dan jelas akan membantu memudahkan penyampaian mesej dengan tepat, cepat dan juga berkesan. Seterusnya, tulis dan semak lebih dahulu sebelum hantar mesej terutama sekali mesej melalui media sosial seperti aplikasi TikTok, Facebook dan juga WhatsApp kesalahan kecil seperti tanda baca, penggunaan huruf besar dan huruf kecil boleh mengubah maksud mesej. Jadi, menemuk semula mesej akan membantu mesej itu disampaikan dengan sopan, jelas dan juga sesuai dengan tujuan komunikasi. Aa, tip yang seterusnya adalah menggunakan mimik wajah yang selaras dengan apa yang disampaikan dalam komunikasi. Hal ini kerana dengan menggunakan mimik wajah ataupun ekspresi muka yang betul, ia dapat mengelakkan daripada salah faham dan mesej yang disampaikan lebih jelas dan jujur. Di samping itu, ulang semula untuk kepastian juga merupakan salah satu tips untuk mengelakkan kesalahfahaman komunikasi iaitu dengan ulang balik apa yang anda faham untuk pastikan anda dan pihak satu lagi berada pada frekuensi yang sama. Sahaja, Pilih masa dan tempat yang sesuai. Hal ini kerana komunikasi yang baik bukan hanya tentang apa yang kita cakap tetapi bila kita cakap. Bila kita pilih masa yang tak sesuai seperti ketika pasangan penat, marah, sibuk atau stres, mesej yang kita hantar mungkin akan disalah tafsir atau tidak diterima dengan baik. Sebagai contoh, kita membincangkan hal serius apabila pasangan kita baru sahaja balik dari kerja dan mereka pada waktu itu sedang berasa penat. Bagi aspek tempat pula, tempat boleh mempengaruhi tahap keselesaan dan keterbukaan seseorang. Tempat yang terlalu bising, ramai orang atau terlalu terbuka boleh mengganggu komunikasi yang jujur dan mendalam. Contoh tempat yang tidak sesuai adalah ketika sedang dalam kereta kerana fokus terbahagi dan boleh buat emosi cepat naik. Akhir sekali, elakkan menggunakan nada suara yang terlalu tinggi dan terlalu rendah kerana ia boleh disalah anggap sebagai tanda marah ataupun tidak berminat dengan seseorang. Sebagai contoh, seorang guru sedang bercakap di hadapan dengan suara yang tinggi tetap namun uh, pelajar beranggapan bahawa guru itu sedang marah sedangkan guru itu hanya menegaskan sesuatu perkara yang penting. Oleh itu, kita mestilah menggunakan nada suara yang tenang, mesra dan sesuai dengan keadaan.